Bantuan Program Pembangunan Semula Projek Agro Makanan PPSPA dan Allowance Sara Hidup Nelayan Darat ESHND bukti keprihatinan kerajaan terhadap usahawan akuakultur dan komuniti perikanan. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan MUFS Datuk Seri Muhammad Sabu berkata bantuan tersebut bagi meringankan beban kumpulan SASA serta menjamin bekalan berterusan makanan berasaskan ikan. Sekarang bantuan-bantuan yang diberi kepada nelayan dan juga masyarakat banjir, alhamdulillah saya nampak kawasan ini memang aktif dengan kerja-kerja yang dibuat, dan kita harap pemulihan segera daripada saya sebut tadi hampir 2 tahun dalam COVID, dan banyak syarikat perusahaan kecil atau besar menghadapi masalah. Sekarang mereka sedang menuju kepada pemulihan. Itulah yang saya melihat keadaan di sini hari ini. Lebih RM200,000 diperuntukkan melalui Program Pembangunan Semula Projek Agro Makanan PPSAPA kepada 28 orang penerima yang terkesan akibat bencana banjir. Manakala Allowance Sara Hidup Nelayan Darat ESHND memperuntukkan lebih RM2.5 juta yang akan memanfaatkan 3,320 orang penerima. Turut diagihkan bantuan input peralatan akuakultur 2022, bantuan insentif peningkatan kemudahan biosekuriti perikanan dan bantuan peralatan keselamatan nelayan kepada Ketua Jaringan Perikanan yang memanfaatkan 1,031 ahli. Beliau bercakap kepada pemberita ketika merasmikan program Malaysia Madani, perikanan cukup dan terjamin di Hutan Melintang Perak.